Kau? Hari ni kita nak buat apa? Okay, hari ni kita akan menjalankan Minggu Suai Kenal MSK Jun 2020. Tapi mengikut SOP. Nak tengok macam mana COVID-19 punya MSK. Dos. Ya. Yeah. Hari ni kita nak buat apa? Oh, yeah. Okay guys, hari ni kita akan sambung video part 2. Tapi kita akan combine daripada video semalam. So, jom kita tengok version COVID-19. Suai. For joining the famous kid. Orang memang best. Serius ah, Muntun? Serius ah.